don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar respon Datuk Kamal Amin tentang isu permohonan persembahkan Daim isteri cabar kesihatan SPRM ditolak. Bekas Menteri Kewangan Daim dan keluarga gagal dalam rayuan untuk mendapatkan kebenaran meneruskan semakan kehakiman terhadap kesihatan SPRM terhadap mereka. Okey tuan-tuan, mari kita dengar respon dari Datuk Kamal Amin di akhir nanti kita komen macam biasa. Cabaran kesihatan SPRM. Semua kita tahu, lewat 2 bulan lalu, mantan Menteri Kewangan Tun Dr. M. Zainuddin telah mengumpulkan rayuan dari mahkamah untuk menolak siasatan SPRM. Tapi hari ini, mahkamah rayuan menolak rayuan Tun Dr. M. dan keluarganya untuk membatalkan keputusan mahkamah tinggi yang menolak permohonan kebenaran semakan kehakiman bagi mencabar siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia terhadap mereka. Benar pun saya. SPRM dia bukan apa, dia cuma nak menyiasat. Takkan itu pun tak boleh. Disebab itu cabarannya bawa ke mahkamah, mahkamah tolak. Saya, panel tiga hakim yang dimusikan oleh Datuk Azlan Nawawi yang bersidang bersama Datuk Hashim Hamzah dan Datuk Azizul Azmi membuat keputusan secara sebulat suara. Saya dah agaklah saya. Bawa ke mana pun saya kata takkan ada orang mengizinkan, macam mana boleh nak segera. Jangan siasat saya. Itu tak betul. Tun Daim yang juga Bekas Menteri Kewangan, keluarga memfailkan rayuan pada 5 Mac lalu. Itu sehari selepas Mahkamah Tinggi menolak permohonan mereka. Pada 4 Mac, Hakim Mahkamah Tinggi Wan Ahmad Farid Wan Saleh memutuskan bahawa Tun Daim dan keluarganya gagal membuktikan terdapat unsur niat jahat terhadap pegawai SPRM yang menjalankan siasatan. Nak kata ada unsur jahat, macam mana orang nak siasat? Biarlah, kalau saya nak siasat, siasatlah saya. Dalam waktu yang sama, Bekas Menteri Kewangan itu juga memohon supaya kesnya dalam ini, Bekas Menteri Kewangan dalam memohon supaya kes gagal mematuhi notis dengan tidak mengisytiharkan harta termasuk bawa kenderaan mewah, syarikat dan tanah yang dihadapinya didengar di hadapan Hakim Mahkamah sesi lain di sini. Jadi di malam berlaku raya, Lau Chin Hao memaklumkan iaitu ketika sebutan kes di hadapan Hakim Azura Alwi. Chin Hao berkata pihaknya memerlukan masa untuk membalas affidavit bagi permohonan tersebut. Ini selain daripada itu, Tun Daim mencabar siasatan SPRM kerana minta supaya beliau melakukan deklarasi harta-harta alih tak alihnya. Jadi itulah keadaannya saudara. Sementara itu, pada prosedur yang sama, Chin Hao memohon supaya permohonan Tun Daim dan isterinya, Tuan Puan Naimah Abdul Khalid, untuk merujuk isu perlembagaan ke Mahkamah Tinggi didengar bersama. Saya pun tak tahulah nak cabar-cabar apa-apa. Bagi saya lah, kalau nak siasat, berani kena benar, takut kena salah. Itu saja pandangan saya. Dan perbincangan kes Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segamu. Saya dah kata dari saya, mulai usai saja musim hari raya ni, satu demi satu. Boleh katakan setiap hari lah kita akan mendengar kes-kes yang membabitkan pimpinan-pimpinan yang dibicarakan di mahkamah. Hari ini pembicaraan kes Timbalan Ketua Bahagian Bersatu bagi Bahagian Segambut, Adam Ratlan Adam Muhammad, yang menghadapi 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berhubung projek Jana Wibawa pada 27 Mei ini. Akan dibawa pada 27 Mei kerana ditangguhkan. Dan katanya ditangguhkan ke 10 Jun. Hakim Suzana Husin melapangkan tarikh pembicaraan berkenaan selepas timbalan pada raya Muhammad Fadli Muhammad Zamri memaklumkan kepada mahkamah bahawa pihak pendakwaan tidak membantah permohonan pembelaan untuk penangguhan pembicaraan kes pada 27, 28 dan 29 Mei. Mahkamah sebelum ini menetapkan tarikh pembicaraan selama 15 hari saja. Muhammad Fadli yang ditemui pemerita selepas prosedur berkata pihak pembelaan memohon penangguhan pembicaraan selama 3 hari itu berikutan kerana peguam utama Adam Radlan iaitu Tan Sri Muhammad Syafiq terlibat dalam kes pembicaraan melibatkan mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib. Saya
dalam banyak tuduhan lah, saya rasa tak perlu nak baca, semua orang tahu. Kita tunggulah. Sebab kalau saya baca nanti, seolah-olah ada prejudis. Seolah-olah kita dah jatuh hukum, dia dah bersalah. Tapi selalu, seringkali saya katakan, bila seseorang itu dibicarakan oleh mahkamah, kita mesti tidak meletakkan atau memutuskan dia bersalah. Melainkan setelah dibuktikan oleh mahkamah. Itulah harapan saya, saya. Tapi bagaimanapun, agak menarik hari ini bila MyTV Online sekali lagi mendedahkan persoalan isu pejabat Menteri Besar Perlis yang disiasat oleh SPRM kerana didakwa terpalit dengan jenayah salah guna kuasa dan penyelewengan wang rakyat. Kerana kes itu masih dalam siasatan SPRM, saya. Jadi setakat ini, pihak SPRM belum lagi mengeluarkan apa-apa kenyataan rasmi berhubung kes sebut. Namun begitu, apa yang agak menarik apabila penulis menarik kita adalah kenyataan yang dikeluarkan oleh salah seorang esku Kerajaan Negeri Perlis, iaitu Izizam Ibrahim dari Parti Bumi Satu. Dia mulakan kenyataan pula. Katanya siasatan itu mengajar wakil rakyat Perikatan Nasional Perlis yang katanya masih baru dalam pentadbiran untuk belajar daripada kesilapan. Jadi apakah beliau mengakui ada kesilapan? Jadi katanya, bagi saya baguslah, saya pun terima kasih pada SPRM kerana kita yang berhormat baru. Benda baru bagi kami, soal pertadbiran di negeri, ia bukannya mudah. Dia ada undang-undang, terutama pecah kuasa. Ya, itu sajalah. Tapi kalau soal MB, tak ada apa-apa lah. Kami kekal tenang dan membiarkan siasatan. Cuma dia kata bahawa siasatan itu kami ini baru. Jadi biasalah, jawabnya itulah, biasalah. Jadi persoalan sekarang ni, adakah kedua-dua adun BBM itu cuba memberikan bayangan bahawa sememangnya benar berlaku jenayah rasuah di pejabat Menteri Besar itu? Atau mungkinkah kedua-dua adun BBM tersebut menunggu perkara-perkara itu terbongkar? Itu kemungkinan. Mungkin kerana sejak sekarang ini kita pernah tahu ada perselisihan faham antara adun-adun dari kalangan Parti Bumi Bersatu yang lebih fokus mereka untuk menjawat jawatan Menteri Besar Perlis, walaupun Parti Bersatu cuma memiliki 5 kerusi saja. Berbeza dengan PAS ada 9 kerusi. Itu keadaan saya. Saya terbaru pula ni, kes lagi saya. Ini kes baru pula di Ipoh. Sebab saya katakan, hari-hari lah saya berita-berita yang dalam yang melibatkan orang kita sebenarnya. Sedih saya baca saya. Hari ini di Ipoh, Seorang Jaya Pencegahan Rasuah Perak menahan seorang peguam kerana dipercayai menerima subukan bernilai 1.6 juta daripada seorang usahawan. Beliau telah pun dibawa ke Mahkamah Majestik untuk dilakukan tahanan reman dan dibenarkan oleh Majestik untuk tahanan reman selama 3 hari. Sumber berkata lelaki berusia 30-an itu ditahan di sebuah restoran di Jalan Kuala Kangsa semalam, sekitar jam 11 pagi. Subukan itu dipercayai diberikan kepada peguam tersebut untuk membantu menutup kes jenayah penipuan pelaburan membabitkan usahawan tertentu. Peguam pembayar terbabit ditahan sebaik menerima wang tunai RM100,000 dan 2 keping cek bernilai 1.5 juta daripada seorang usahawan. Artinya kena trap lah saudara. Serah duit, serah cek, SPRM pun sampai. Nak jawab macam mana saudara? Pengarah SPRM Perak iaitu Ahmad Sabri Muhammad ketika dihubungi mengesahkan penahanan tersebut. Itu keadaannya saudara. Dan sama-sama kita tunggu. Tak habis saudara. Hari-hari ada saja kes yang melibatkan pemimpin, orang ternama terjebak dalam kegiatan rasuah dan sebagainya. Kita tunggulah saudara. Sebab itu saya dah bercakap berkali-kali, perlulah nampak gaya negara kita mewujudkan satu mahkamah khas untuk membicarakan soal-soal rasuah. Okey, dah saya baca detail lagi. Panel 3 hakim mahkamah rayuan yang diputuskan Azizah Nawawi sebulat suara menolak rayuan itu petang ini. Dua lagi hakim yang mendengar permohonan itu ialah Hashim Hamzah dan Azizul Azmi Adnan. Bercakap bagi pihak ketiga hakim tersebut, Azizah berkata mereka mengusulkan siasatan agensi anti rasuah itu tidak terbuka kepada semakan kehakiman kerana
ia akan mendedahkan proses seumur itu kepada pelbagai tindakan undang-undang. Okey tuan-tuan, mari terus menyokong kajian perpaduan dari PMNO Ibrahim. Assalamualaikum.